Oke, kilo. Thank you. Ini bunga. Hahaha. Yeah. Sup pindang kari ikan capung. Inilah. Ada apa? Oh ni. Ada pen. Jasa mudi kenang sehari jauh. Alright, okay. Ini, sama hari guru peng Azara. Alright, ini dan lagi yang boleh banyak orang pilih. Ini print dan peng no Shafina. Okay. Oh. Dia perlu nampak saya bawa, ada bawa ayah, bawa dia bawa ayah. Happy sih. Coklat dan notebook. Okay. Pen dan kapan. Okay. Ini apa weh? Thank you, thank you. Selamat malam. Tak lagi dalam ni. Alright, pen merah. Alhamdulillah. Senang lah. Alright. Daripada Nur Nadia Zulaika. Ada pen. Yang ni minyak umi. Minyak wangi ni minyak umi. Ada pen. Okay. Ada pen. Sama ada juga. Yang ni. Ada pen, ada notebook, cepat ucapai. Ucapai beautiful life. Ucapai. Daripada Nur Faizah, terima kasih banyak saya semua panjang umur. Amin. Dia doakan sihat. Alright. Thank you. Dan lagi, thank you daripada Ainul Amri. Kipas. Kipas. Ada lagi pen dan ada lagi. Terima kasih cikgu ni bekas ni Muhammad Afiq Amiza pencil kit. Alright, next. Aha. Ini dia. Ini. Bekas bubuk pensel daripada Noha Amani binti. Thank you. Alright. Jadi chopping board, chopping board, chopping board. Okay, chopping board. Oh. Mama bisa chopping board mana banyak. Ya. Nih. Oh, tisu. Tahu tu pakai tisu. Air bekas air dalam bekas air botol ada pen. Okey, daripada tengok tu dulu. Oh, wala. Dan apa ni? Oh, bekas air dan straw. Bekas air dan juga bawa ayam lah.
Oke, jadi hadir. Hari Terima kasih semua.